Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada utusanmalaysia.com.my. Dua kali peguam negara derhaka agung, kata Pakatan Harapan. Pakatan Harapan menyifatkan tindakan peguam negara Tan Sri Idrus Harun yang memutuskan tiada keperluan keabsahan pelantikan Perdana Menteri Dato Sri Ismail Sabri Yaakob menerusi usul undi percaya dilakukan sebagai menderhaka kepada Yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bila Asyar. Menerusi kenyataan Majlis Presiden Pakatan Harapan, tindakan Tan Sri Idrus Harun ini dianggap sebagai biadab, melanggar semangat perlembagaan persekutuan dan melanggar serta menderhaka terhadap Sri Paduka Baginda. Ini merupakan kali kedua peguam negara menderhaka terhadap Sri Paduka Baginda yang dianggap mengecewakan dan beliau tidak layak memegang jawatan tersebut. Maka kami mendesak agar beliau meletakkan jawatan kerana bukan sahaja menderhaka, malah mengkhianati perlembagaan persekutuan dan sistem demokrasi berparlimen. Pakatan Harapan menjunjung titah Sri Paduka Baginda agar usul undi percaya perlu dikemukakan dan diluluskan untuk mengabsahkan PM ke-9 mempunyai majoriti ahli parlimen rakyat 13 September ini. PM juga dinasihatkan tidak menggunapakai nasihat peguam negara yang salah ini sekiranya tidak mahu mengikut jejak langkah mantan PM ke-8 Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mengakibatkan ketidakstabilan politik apabila keabsahan beliau sentiasa diragui dan dipertikai, kata mereka dalam satu kenyataan hari ini. Sekian berita, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.